Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Ashabul fadilah, tuan-tuan guru, puan-puan guru, para alim ulama, para asatizah, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita panjatkan rasa syukur kepada Allah Azza wa Jal atas kurniaan waktu dan masa yang diluangkan, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dapat sama-sama kita duduk seketika. Saya yakin dan percaya tuan-tuan dan puan-puan mungkin sekarang ni dah ada sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan yang melazimi kuliah-kuliah di surau masjid. Maka mungkin tuan-tuan dan puan-puan hanya melihat sekadar rakaman ataupun rekod-rekod rakaman-rakaman di ruangan-ruangan Facebook setelah selesai solat isyak dan sebagainya. Ala kulli hal tidak ada masalahnya. Tidak ada masalahnya. Kelas ini akan tetap akan berjalan seperti biasa. Ambillah manfaatnya walau setelah selesai mendirikan solat isyak. Mungkin ada yang setelah penat bertugas dan sebagainya, yang sedang berehat di rumah. Ambillah manfaat, duduk seketika untuk kita sama-sama memberikan pengisian ataupun memberikan manfaat kepada diri kita. Saya alu-alukan sahabat-sahabat kita yang baru saja masuk untuk sama-sama kita terus berkongsi link-link ini. InsyaAllah mudah-mudahan mendapat manfaatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita nak berbicara tentang hebatnya manfaat seorang Muslim. Tajuk yang menarik malam ini. Bagaimana merasakan bahawa seandainya hidup kita hanya sekadar hidup sahaja, ikut rutin kebiasaan saja, ini tidak lagi mampu untuk memberikan impak yang hebat dalam hidup. Tapi seandainya kita hidup, ada matlamat kita nak jadi manusia yang bermanfaat, nak jadi manusia yang sentiasa memberi, nak merebut tangan di atas, sebagaimana yang Nabi SAW sebutkan kepada kita, tangan yang di atas lebih mulia daripada tangan yang di bawah. Perumpamaan yang Nabi sebutkan, maksudnya apa? Manusia yang selalu memberi. Jadi kita merebut keistimewaan ini. Sebab itu kita masih lagi berbicara dalam subtopik yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita tentang bahagiakan orang lain, kita pasti bahagia. Jadi antara tajuk kecil yang diberikan kepada kita, hebatnya manfaat seorang Muslim. Mari sama-sama kita bermuhasabah malam ni. Setakat malam ini, adakah kita benar-benar jadi manusia yang bermanfaat atau tidak? Hari ni kalau kita kira hari Jumaat 15 hari bulan 10 kita ni, daripada awal pagi sehingga sekarang dah pukul 8 lebih ni, adakah kita jadi manusia yang bermanfaat? Ibu-ibu mungkin memikirkan bagaimana manfaat seorang ibu di rumah. Kalau ada anak-anak yang masih kecil, Masya Allah, ini saya boleh tabik spring kepada ibu-ibu di rumah yang menguruskan anak-anak di rumah, yang menguruskan hal ehwal bermula daripada bangun pagi dengan persiapan anaknya untuk ke sekolah, dengan siapkan sarapan pagi, dengan siapkan pakaian. Masya Allah, tabarakallah, hebat. Ada ibu-ibu yang berkerjaya, yang selepas itu pergi bertugas dan sebagainya, dibantu oleh suami yang hebat dan sebagainya. Masya Allah, ini manfaat yang mampu diberikan. Dan kita kena ingat, pegang sebagaimana yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita, pasti kita mampu. Allah sebut dalam Quran, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, tidak akan membebankan kepada kita melainkan atas kemampuan dalam diri kita. Maka pegang tekad semangat kita untuk meneruskan kehidupan ini untuk jadi manusia yang memberi manfaat. Jom sama-sama kita lihat apa yang Syekh Muhammad Ghazali nak sebutkan kepada kita tentang hebatnya manfaat seorang Muslim. Apa yang bagusnya menjadi seorang Muslim yang sering memberikan manfaat. Muslim sejati, Muslim kamil menjadi bahagian yang sangat penting dalam komunitinya. Muslim yang sempurna ni menjadi satu aset penting dalam masyarakat, kerana dia selalu mencetuskan kebaikan dan kebajikan. Lihat, manusia Muslim yang sempurna, dia akan menjadi satu bahagian penting dalam masyarakat.
kalau kita menjadi manusia yang penting dalam jabatan kita, dalam tempat bekerja kita, bagaimana kita memberikan manfaat kepada manusia lain. Menjadi manusia yang sering membantu pada manusia lain, menjadi manusia yang membuka ruang supaya orang lain juga akhirnya terpengaruh untuk melakukan kebaikan. Ini yang dikatakan Muslim sejati. Gerak dan diamnya, maksudnya sama ada dia bergerak ataupun dia dalam keadaan diam, adalah pancaran cahaya kebenaran, tebaran anugerah dan keberkahan dan kemuliaan, dan penolong untuk mendekatkan yang jauh dan memudahkan yang sulit. Ini seolah-olah manusia-manusia sebegini, ketiadaan mereka sangat-sangat dirindui. Ketiadaan mereka akan membuatkan manusia ini terbayang-bayang. Mereka ini banyak mempermudahkan urusan manusia lain. Mereka ini sering membuka ruang untuk manusia lain melakukan kebajikan. Inilah sifat Muslim sejati yang digambarkan oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Dalam mengharungi kehidupan, hatinya dipenuhi cinta. Allahu Akbar. Tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana perjuangan kehidupan kita setiap hari untuk menjadi manusia yang melazimi berkasih sayang sesama manusia. Berkasih sayang dengan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan arti kata yang sangat luas. Tidak membuang sampah, menjaga tumbuh-tumbuhan, memelihara kebersihan, menjaga hubungan sesama manusia. Sebab itu Nabi SAW menyebut dalam hadisnya untuk bermanis muka dengan sahabat itu satu sedekah. Tabassam liwajhi aqiqa sedekah. Kita bermanis muka dengan wajah dengan sahabat kita itu satu sedekah. Allahu Akbar. Ini dikatakan hatinya ketika bangun saja tidur memikirkan hari ini siapa lagi manusia yang boleh kita bantu. Masya-Allah. Hebat tuan-tuan. Memikirkan untuk kita beri dan beri sementara kekuatan masih lagi ada. Mulutnya basah oleh kasih sayang dan salam kesejahteraan. Sebab apa tuan-tuan? Nabi mengajar kita untuk antara haqul muslim 'alal muslim yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis, hak sesama muslim itu. Yang pertamanya Nabi sebut apa? Berikan salam, ucapkan salam. Allahu Akbar. Nabi sebut bila bertemu maka ucapkan salam. Tidak kiralah sama ada kita kenal ataupun sebaliknya. Maka kita berikan salam. Kalau yang manusia yang kita lihat non-Muslim, maka kita greet, kita berikan selamat pagi dan sebagainya. Masya Allah. Ini tanda kita bagaimana kita menyantuni manusia dengan sifat kasih sayang. Dan insya Allah manusia yang menyebarkan kasih sayang ini seolah-olah duta Islam yang sedang bergerak. Masya Allah, tabarakallah. Tangannya dipenuhi kenikmatan yang akan disampaikan kepada orang yang ditemuinya dan diberikan tanpa rasa terpaksa kepada orang lain. Tangannya setiap hari untuk merasakan bahawa nak memberi. Sahabat-sahabat pastinya terlintas dalam pemikiran kita, Ustaz, hari ni 15 hari bulan ni kan, gaji minggu depan, gaji lambat lagi. Jadi nak bagi apa sebenarnya ni? Nabi SAW pernah menyebut kepada kita, setiap Muslim itu harus bersedekah. Bagaimana sekiranya dia tidak memiliki sesuatu pun? Ini sahabat dah tanyalah, macam mana nak jadi tangan yang memberi ni kalau dah tak ada apa-apa? Nabi SAW buat satu perumpamaan. Nabi sebut kepada kita, hendaklah dia bekerja dengan kedua tangannya hingga dapat datang manfaat bagi dirinya sendiri dan juga mampu bersedekah. Maka kalau ada kemampuan dalam diri kita, tenaga masih lagi kuat, kudrat masih lagi ada, maka keluar bekerja. Jangan jadi manusia yang hanya goyang kaki menanti bantuan demi bantuan saja. Saya sebut, tuan-tuan, kempen kepada ayah-ayah yang mungkin diuji dengan COVID, yang akhirnya mungkin perniagaan, mungkin pekerjaan dibuang. Ini ujian dalam kehidupan kita. Jadi ya, kita bersedih. Tapi bersedih, selepas itu kita menyusun strategi bagaimana nak mendapatkan pekerjaan lain yang kita yakin rezeki kita Allah sudah tentukan dan kita kena berusaha untuk mendapatkannya. Selagi mata belum terpejam, maka kita yakin dan pasti rezeki Allah Ta'ala tidak akan pernah dikurangkan untuk kita. Maka kita nak sebutkan kepada semua bagaimana Nabi SAW kempen kepada kita, bila ada tangan, hendaklah dia bekerja untuk mendapatkan manfaat, untuk akhirnya dapat memberi sedekah. Sebab itu kita bekerja, kita cari rezeki semua. Ya, kita hasrat kita nak jadi kaya. Kenapa kita nak jadi kaya? Adakah untuk kebanggaan diri seperti Namrud? Tidak. Jadi kaya yang akhirnya dapat kita bersedekah, dapat bayar zakat, dapat infak dan sebagainya. Niat awal kita nak jadi manusia yang kaya sebagaimana Abdul Rahman bin Auf, nak jadi kaya macam Osman bin Affan,
yang akhirnya kita jadi manusia yang sentiasa memberi kepada nilaian agama kita. Tapi ada sahabat-sahabat tanya lagi, macam mana kalau tak mampu, kalau tangan pun tak mampu, tak ada kudrat, tak larat, penat dan sebagainya? Nabi kata, bantulah orang terdesak keperluannya dan orang yang meminta agar dibantu. Tengoklah siapa yang minta bantuan. Tuan-tuan, ini satu gambaran yang umum. Siapa yang dalam memerlukan, maka kita bantu. Dia suruh sedekah. Kadang-kadang ada orang yang memerlukan bantuan untuk ditunjukkan jalan. Sesat dalam perjalanan, sesat dalam bangunan. Tuan-tuan, bangunan-bangunan yang besar, dia boleh kita bantu. Ada manusia yang mencari-cari untuk apa yang nak dimakan pada hari ini. Kita lihat di luar sana, ramai manusia lain lagi yang masih lagi meminta-minta. Manusia yang susah, yang uzur. Dengan kita tidak perlu untuk memikirkan ini satu sindiket dan sebagainya. Bila kita nampak pada mata zahir kita dia orang susah, maka kalau kita nak bantu, silakan. Tapi kalau tak nak bantu, jangan cakap apa-apa, jangan hina. Maka nak gunakan ni, bantu semampu yang mungkin. Kemudian sahabat bertanya lagi, kalau tak mampu nak tolong macam mana? Tengok Nabi buat satu lagi. Nabi kata, buat baiklah dan peliharalah diri daripada keburukan, kerana semua itu sebahagian daripada sedekah. Allahu Akbar. Kalau tak mampu nak buat, jaga diri daripada buat keburukan. Itu yang saya sebut tadi ni. Kalau tak mampu nak sedekah, jangan hina orang, tutup mulut. Kalau tak mampu untuk memberi, maka kita diam. Hindarkan diri kita daripada buat keburukan. Maka itu sedekah, kata Nabi SAW. Allahu Akbar. Bukankah kehidupan kita ini buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang? Kehidupan kita ini secara mudahnya, sifir mudahnya, buat apa yang Allah suruh, tinggal apa yang Allah larang. Usaha sedaya mungkin untuk menjadi manusia yang melazimi sedekah dalam kehidupan. Usaha untuk jadi manusia yang sentiasa memberi manfaat kepada manusia lain. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sahabat-sahabat yang berada di Lembah Kelang, azan baru saja berkumandang. Mungkin yang berada di kawasan Kajang, Selangor, Kajang, Bangi dan sebagainya, Hulu Langat, azan baru saja berkumandang Isyak. Maka kalau nak menunaikan solat Isyak, silakan. InsyaAllah kita akan berhenti dalam mungkin 8.45 dan sebagainya. Kalau nak lanjutkan, insyaAllah boleh kita lanjutkan. Tuan-tuan dan puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis tentang Nabi SAW menyebut tentang kategori-kategori tadi, menjelaskan klasifikasi darjat manusia sesuai dengan kemampuan dan kesanggupan masing-masing. Semua kita mampu menyebarkan kebaikan sebenarnya. Tak kiralah apa jua status kehidupan kita. Sama ada kita diberikan nikmat kekayaan ataupun dengan harta yang secukupnya, maka sebenarnya kita mampu. Sebab itu berkaitan dengan zakat, berkaitan dengan infak, berkaitan dengan wakaf dan sebagainya. Kata ulama, ia membuang rasa cinta manusia kepada harta benda. Nak mengikis sifat-sifat cintakan harta benda yang akhirnya tak ke mana. Kalau seandainya kita himpun berjuta-juta dalam bank kita, nak ke mana duit tersebut? Adakah ia milik kita? Mungkin ia milik kita, tetapi bukan milik yang mutlak. Tapi saat kita melakukan sesuatu kebaikan, ia dicatatkan oleh malaikat. Ia akan disebut oleh Qadir Rabbul Jalil di akhirat kelak sebagai satu aset kita yang kekal abadi. Allahu Akbar. Tapi sebab kita tak nampak perkara-perkara tersebut. Jadi Nabi bagikan kepada kita satu kesanggupan yang mengikut darjat masing-masing. Muslim yang kuat, kata Syekh Muhammad Ghazali, dan berharta akan menambah kemajuan umat dari sisi ekonomi. Hebat. Hebat. Manusia yang kaya, manusia yang suka memberi, ini akhirnya meningkatkan darjat manusia, meningkatkan darjat umat Islam. Kerana dia akan menunaikan zakat dengan taat. Jadilah orang Islam yang kaya. Silakan tuan-tuan. Kita kempen. Jadilah orang kaya. Yang berniaganya, yang dah ada pekerjaan di rumahnya, kemudian balik buat jual macam-macam, jual Tupperware, jual itu, jual ini, macam-macam buat, silakan. Jadi manusia yang kaya. Tapi bila jadi manusia yang kaya, dengan niat tadi ni, niat untuk kita banyakkan sedekah, niat untuk kita banyakkan bayar zakat, pulangkan semula, yang akhirnya menjadikan kita ni manusia yang berpribadi, sukakan untuk sentiasa memberi dan memberi. Ini bukan niat kosong, bukan satu sekadar kita niat main-main nak jadi orang kaya, nanti bolehlah tolong orang miskin kan. Tapi dalam hati kita nakkan itu, nakkan ini, rasa malas, susah nak tolong orang yang susah. Bukan begitu. Tapi memang hasrat hati kita, azam dan tekad kita nak jadi manusia kaya seperti Abdul Rahman bin Auf, yang akhirnya mampu untuk banyak bersedekah dan melazimi zakat.
Dengan cara ini, kata Syekh Muhammad Ghazali, setiap orang boleh mendapatkan manfaat dan dapat menunaikan kewajipan bayar zakat. Zakat inilah yang diungkapkan oleh Rasulullah SAW dalam sabdanya, setiap Muslim harus bersedekah. Maka kita nak jadi manusia yang melazimi untuk membayar zakat. Sebab kita tahu, bila bayar zakat, duit zakat itu akan pergi kepada manusia yang sepatutnya. Allahu Akbar. Bukankah wujudnya kasih sayang antara umat Islam begitu? Hebatnya yang Allah Subhanahu Wa Taala aturkan, akhirnya mewujudkan sifat kasih sayang. Kita rasa macam bayar zakat, bayar biasa je. Tapi sedangkan bila kita bayar zakat, ada yang bayar 100, 200, RM50, RM30, RM20, zakat pendapatan dan sebagainya. Ada yang bayar zakat emas, ada yang bayar zakat perniagaan. Zakat yang kita berikan kepada pejabat zakat masing-masing, harta kita akan diberikan kepada manusia yang sepatutnya. Allahu Akbar. Harta yang sepatutnya itu bila diterima oleh seorang itu, bila diterima oleh asnaf, akhirnya asnaf ini akan tersenyum, gembira. Bukankah tanpa kita sedari, buku catatan amalan kita dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah, kita dah mampu memberikan manfaat. Kita mampu memberikan senyuman kepada manusia-manusia yang sedang susah. Mungkin ada manusia yang sedang tercari-cari bagaimana nak membeli susu anak di rumah. Bagaimana nak membeli beras untuk diberikan kepada anak-anak makan dan sebagainya. Tanpa kita sedari, duit zakat yang kita salurkan kepada pejabat zakat, akhirnya pejabat zakat salurkan kepada yang susah ini. Keluarga yang susah ini tersenyum mendapatnya dan mendoakan kita dengan doa-doa kebaikan. Allahu Akbar. Ini jadi manusia yang bermanfaat ni. Pada ketika seseorang sanggup mengerjakan amal soleh ini, maka dia pasti sanggup membantu orang lain. Kalau kita sanggup untuk bayar zakat, kalau kita sanggup berkorban harta, ini tanda kita solidariti kita sesama Muslim. Kita cakna kepada orang Muslim. Maka kita jadi manusia yang sentiasa memberikan kebaikan. Walaupun demikian, Muslim yang tidak memiliki kemewahan harta pun tetap dapat membantu dan meringankan beban orang lain. Seandainya di kalangan kita yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nak istilahkan ujian pun tidak juga sebenarnya bagi manusia-manusia yang susah ini. Sebab mereka kadang-kadang yang susah lebih tenang daripada orang yang kaya. Entah sebab Nabi SAW menyebut tentang kekayaan sebenar bukanlah kekayaan harta. Tapi kekayaan sebenar adalah kekayaan hatinya. Hati yang tenang, yang lapang. Walaupun rumahnya sempit, tapi hatinya bahagia. Anak-anaknya walaupun makan tidaklah sesedap manusia orang kaya. Walaupun hanya makan ikan, nasi kosong dan sebagainya. Tapi kegembiraan ketika makan, bergurau senda ketika makan. Akhirnya wujud kasih sayang ketika makan. Lihat bagaimana hati mereka diisi kasih sayang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun hidupnya bersifat sederhana. Ini berbanding manusia yang lain yang tapi bila hatinya tidak dipenuhi kasih sayang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun rumahnya agam, besar dan sebagainya, tanpa memberi apa-apa impak kasih yang baik. Sebab itu disebutkan kepada kita lagi, jika dia tidak dapat mendatangkan manfaat untuk dirinya atau orang lain dengan harta kekayaannya, ni bagi orang yang tak ada kemampuan tadi ni, dia boleh membantu orang yang memerlukan dan memenuhi keperluan orang yang kekurangan. Maka dia boleh untuk membantu orang yang memerlukan dan memenuhi keperluan orang yang kekurangan. Seorang Muslim kadang-kadang tak mampu melakukan kedua-dua hal yang itu, bersedekah, bantu orang lain. Kadang-kadang bila ada harta, sedekah. Kalau tak ada harta, dia boleh tolong-tolong. Angkat-angkat barang, tunjukkan jalan bagi orang yang sesat. Dia mungkin boleh membuang halangan-halangan yang menghalang orang lain daripada jalan. Ini antara sedekah juga ni. Tapi Nabi kata, ada manusia yang tak mampu nak memberikan harta. Tak mampu untuk tangannya membantu orang lain. Nabi sebut kepada kita. Berdasarkan hadis tadi ni. Jadi seorang Muslim kadang-kadang tak mampu melakukan dua hal tadi ni. Dan kadang-kadang ia tidak memiliki unsur-unsur kesempurnaan. Mungkin Allah berikan kelahiran padanya, tidak ada kemampuan fizikal dan sebagainya. Untuk membantu manusia lain. Dan cara yang membuatnya menjadi kuat, yang bermanfaat atau atau yang menolong orang lain. Jika keadaan seperti itu, dia harus fokus kepada dirinya. Kalaulah nak tolong orang dengan harta pun tak boleh, kudrat tenaga pun tak ada, fizikal pun tak cukup, tak sempurna, Nabi kata waktu tersebut fokus kepada diri sendiri. Apa maksudnya? Buat kebaikan, tinggal keburukan. Itu pun akhirnya dikira sedekah oleh Nabi. Bila kita tak kemampuan dah, kita mungkin diuji dengan kesakitan. Kita sakit, kita tak mampu nak buat apa dah. Kita seronok tengok orang buat baik ni. Kita tak mampu. Kita tak ada harta. Tenaga badan kita pun dah tak larat dah ni.
Akhirnya elakkan diri kita buat keburukan, banyakkan buat kebaikan. Itu juga sedekah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Keindahan. Mengerjakan pelbagai hal yang lain termasuk itu cabang keimanan. Inilah ungkapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berbuat baiklah dan peliharalah diri daripada keburukan kerana semuanya sebahagian daripada sedekah. Allahu akbar. Demikianlah ajaran tentang perilaku yang baik sebagaimana dijelaskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tampak jelas bahawa semua yang ada pada diri seorang mukmin ialah kebaikan. Allahu akbar. Bila kita sebut macam mana nak jadi manusia yang bermanfaat tadi ni, hebatnya manfaat seorang Muslim, rupanya setiap kategori Nabi dah ajar kita. Ada harta, silakan dengan cara ada harta. Tak ada harta tapi masih lagi ada tenaga, maka tolong manusia lain. Maka bantu manusia lain. Kalau tak ada tenaga dan sebagainya, kalau diuji dengan fizikal dan sebagainya, maka ketika itu tahan diri kita daripada buat keburukan. Jangan khianati orang lain. Jangan buat khianat. Jangan hasad. Jangan dengki. Jangan buruk sangka. Tahan diri kita daripada berbuat keburukan. Banyak-banyakkan buat kebaikan. Itu juga dianggap memberikan manfaat kepada diri kita. Allahu akbar. Wajahnya memancarkan kemuliaan, perilakunya penuh kehormatan dan dirinya dapat diterima oleh orang yang mengenalinya atau tidak mengenalinya. Mereka juga percaya akan kemuliaan perilaku dan perbuatannya. Bila kita tak mengganggu manusia lain, akhirnya orang akan sempurna, orang akan gembira dengan kehadiran kita. Seburuk-buruk manusia di sisi Allah ialah orang yang tidak diharapkan kebaikan daripadanya dan yang pasti akan mendatangkan keburukan. Allahu akbar. Jangan jadi manusia sebegini, tuan-tuan. Kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, seburuk-buruk manusia di sisi Allah, orang yang tidak diharapkan kebaikan daripadanya. Manusia lain pun tak mengharapkan apa-apa daripadanya. Dan pasti akan mendatangkan keburukan. Lebih buruk lagi, kehadirannya dirasakan seolah-olah mendatangkan keburukan kepada sesuatu tempat. Selamanya seseorang mukmin tidak akan pernah menjadi seperti itu. Sebab hubungan dengan Allah membuatkan dirinya menjadi orang yang diharapkan kebaikan daripadanya dan tak akan mendatangkan keburukan. Sepatutnya kita yang melazimi kuliah, kita yang melazimi solat berjemaah, kita yang melazimi solat, puasa dan sebagainya ini, sepatutnya kita jadi manusia yang hadir ke sesuatu community, kita memberikan manfaat kebaikan kepada manusia lain, bukannya keburukan. Dan risalah hidupnya tidak akan membuatkannya menjadi ahli masyarakat yang gagal ataupun rosak, tetapi ahli yang berupaya mewujudkan kemaslahatan umum serta menumbuhkan rasa aman dan jaya. Tuan-tuan, ulama' menyebut ini sebenarnya kesan solat. Solat akhirnya mewujudkan manusia yang hidup bermasyarakat dengan baik. Sepatutnya. Sebab Allah sebut dalam Quran, Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Solat dapat mencegah daripada perkara keji dan munkar. Kita baca maqasid solat, tujuan pensyariatan solat, akhirnya mewujudkan manusia yang berdisiplin, mewujudkan manusia yang pembersih, mewujudkan manusia yang menghormati orang, mewujudkan manusia yang taat pada pemimpin. Allahu akbar. Maqasid solat menjadikan manusia sebegitu. Cuba kita cek nilai semula. Kenapa kita masih lagi melazimi, kita melazimi solat berjemaah, tapi hati kita kenapa masih lagi nak mengkhianati manusia lain? Itu mungkin ada something wrong somewhere yang perlu kita perbaiki, yang perlu kita nilai semula. Seandainya hati kita masih lagi ada sifat-sifat khianat, masih lagi ada sifat hasad dengki dengan manusia lain, banyak-banyakkan istighfar pada Allah untuk kita perbaiki kualiti solat kita. Yang kita tahu 24 jam Allah Subhanahu Wa Taala memantau diri kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengumpamakan seorang mukmin ibarat pohon kurma. Semua yang ada pada dirinya mendatangkan manfaat. Tuan-tuan, ini ibarat pokok kelapa lah kita. Kalau kat Malaysia ni pokok kelapa, batangnya boleh dibuat sesuatu, akarnya boleh dibuat sesuatu, pelepahnya boleh dibuat sesuatu, buahnya boleh diminum, dimakan dan sebagainya. Masya-Allah, semuanya boleh mendatangkan manfaat. Seorang mukmin bagaimanapun keadaannya pasti menjadi orang yang bermanfaat, meskipun manfaat dan ukuran pengaruh kepada manusia itu berbeza-beza. Tanam dan tekad dalam diri kita, tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, untuk jadi manusia yang bermanfaat walaupun sedikit. Ini pun kita dah sebut dulu, Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita, buatlah amal itu walaupun sedikit, yang penting berterusan. Yang penting berterusan. Tanam tekad dalam diri kita ini, satu moto hidup kita, biar sikit asalkan rutin. Biar sikit asalkan rutin. Biar sikit asalkan rutin. Bila sikit menjadi rutin, akhirnya kita istiqamah dalam kehidupan kita. Barangkali dalam surah Ibrahim ayat 24 hingga 25 Allah tegaskan kepada kita, tidakkah kamu memperhatikan bagaimana Allah telah membuat perumpamaan kalimah yang baik seperti pohon yang baik, akarnya kuat, cabangnya menjulang ke langit,
pohon itu menghasilkan buahnya setiap waktu dengan izin Allah. Dan Allah membuat perumpamaan itu untuk manusia agar mereka selalu ingat. Allahu Akbar. Kita lihat, Syekh Ahmad Ghazali kata, ayat ini menjelaskan tabiat dan buah keyakinan dalam perilaku orang mukmin. Perilaku orang mukmin, hatinya memancarkan kebaikan, hidupnya rentetan kebaikan, pengukuhan teladan mulia, aktiviti yang melahirkan kemuliaan. Ini sepatutnya setiap Muslim kita. Sebab teori agama mengajarkan sebegitu. Malu kita sebenarnya, sahabat-sahabat tuan-tuan dan puan. Malu kita sebenarnya bila kita berpakaian macam orang Islam. Berpakaian macam orang Islam. Kopiahnya, jubahnya, tudungnya, sebagainya. Tapi perilaku, perkataan yang keluar di mulut kita, kalau seandainya didengari oleh orang yang bukan Islam, Allahu Akbar. Seandainya perilaku kita tidak menggambarkan nilai-nilai Islam, bagaimana nak berhadapan dengan, nak dijadikan hujah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala bahawa kita nak jadi suri tauladan. Seandainya ada orang-orang kafir yang berada, orang-orang bukan Islam yang berada di sekeliling kita, orang bukan Islam yang berada di sekeliling kita, yang seandainya mereka lihat perbuatan kita dan mereka ingat sampai bila-bila, takut-takut dijadikan hujah di hadapan Allah. Aku benci Islam disebabkan ini, sekian. Adakah disebabkan oleh akhlak kita? Kita minta ampun, minta jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat menjelaskan tentang tabiat dan buah keyakinan dalam perilaku mukmin. Hatinya memancarkan kebaikan, hidupnya banyak aktiviti-aktiviti yang bermanfaat. Kehidupan seorang mukmin wajib menjadi cermin ajaran Islam. Ini saya kata tadi ni. Saat kita berjalan, ia merupakan seolah-olah pancaran kita jadi duta Islam. Kehidupan seorang mukmin wajib menjadi cermin ajaran Islam yang sentiasa mementingkan apa? Kebaikan dan ingkari keburukan. Allahu Akbar. Teori yang sangat cantik agama ajarkan kepada kita. Sekarang ni cuma ada pilihan di tangan kita. Nak atau tidak. Kalau kita nak capai redha Allah, nak dapatkan rahmat Allah, nak Allah sayang dengan kita, nak kita turut apa yang Nabi SAW, kita cintakan Nabi dan sebagainya, gunakan ni. Cermin yang dapat memantulkan kebaikan, menghindarkan diri kita daripada keburukan. Ini yang dikatakan cermin yang dapat membuatkan seluruh penduduk bumi melihat kagum akan kemajuan dan kecemerlangan orang-orang mukmin. Allah, sepatutnya begitu, sahabat-sahabat tuan-tuan dan puan. Jangan ditunding kepada manusia lain. Habis, tunding kepada diri kita dan kita mulakan dahulu. Bermula daripada diri kita, kemudian keluarga kita, kemudian keluarga besar kita, kemudian melihat bagaimana perubahan-perubahan. Dimulakan dengan perubahan pada diri sendiri, keluarga kecil, keluarga besar, masyarakat kecil, masyarakat besar, yang akhirnya mewujudkan baldatun tayyibatun warabbu ghafur. Bukankah ini hasrat hati kita untuk akhirnya manusia-manusia lain yang belum lagi dapat berpeluang dapat hidayah Allah, akhirnya terpesona dengan keindahan yang Allah, yang Islam bawakan kepada kita. Dibandingkan dengan kata-kata manis, manusia jauh lebih tertarik dan lebih mudah meneladani perbuatan baik dan perilaku mulia. Diriwayatkan bahawa ada seorang sahabat yang ditangkap golongan musyrik. Mereka menahannya untuk dibunuh. Tahanan itu ditempatkan dalam kemah, namun tanpa diketahui oleh penjaga, seorang anak kecil dari desa setempat menyelinap masuk ke kemah tahanan itu. Waktu sang sahabat sedang memegang pisau tajam untuk mencukur bulu-bulu di wajah, ibu si anak tiba-tiba muncul dan melihat anaknya berada di depan si tahanan. Si ibu langsung terkesima, ketakutan sambil berjalan gementar ke arah anaknya. Sahabat itu menatap mata si ibu sambil tersenyum lembut dan berkata, "Apakah kamu menyangka bahawa anakmu akan kucelakai? Sungguh aku tidak akan sesekali berbuat demikian." Allahu Akbar. Seperti itulah sikap dan perilaku seorang Muslim sejati. Bagaimana yang dikatakan kepada kita, akhlak menewaskan musuh. Dengan akhlak yang hebat, dengan akhlak yang mulia, memikat hati manusia yang belum lagi menganut agama Allah. Dengan akhlak yang mulia, akhirnya menyebabkan mereka tertarik dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin kita sukar untuk mengungkapkan kalimah-kalimah tauhid untuk mengajak mereka ke arah kebenaran, tapi dengan akhlak kita yang baik, tutur kata kita yang sopan santun, perilaku kita yang terjaga, menyebabkan ramai manusia nak tertarik dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti itulah sikap dan perilaku seorang Muslim. Dalam satu hadis Nabi SAW menyebut kepada kita, setiap hari selagi matahari masih terbit, setiap orang harus bersedekah. Sahabat, yakni Abu Zar radhiyallahu anhu bertanya, "Bagaimana aku dapat bersedekah sementara aku tidak memiliki apa-apa ya Rasulullah?"
Nak persoalan yang sama tuan-tuan. Macam mana sedekah setiap hari? Kalau tak ada apa-apa ya Rasulullah? Apa yang baginda menjawab? Antara pintu sedekah adalah ucapkan takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tasbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah, tahlil, la ilaha illallah, istighfar, astaghfirullah, ajak kepada kebaikan, cegah kemungkaran, singkirkan duri, tulang dan batu daripada jalanan, bimbing orang buta, beri kefahaman kepada orang tuli dan orang buta sampai mereka faham, tunjuk dan menunjuk orang kepada orang yang bertanya ke sesuatu yang diperlukan, membantu sekuat tenaga orang malang yang meminta bantuan, membantu angkat barang untuk orang yang lemah. Semua itu adalah pintu sedekah bagimu. Allahu Akbar. Tengok tuan-tuan, Nabi manusia yang sentiasa optimis, memberikan motivasi kepada para sahabat. Sentiasa. Bila disebut setiap hari kita kena sedekah. Nak sedekah macam mana ya Rasulullah? Kami harta pun tak ada. Nabi sebutkan kepada kita pintu sedekah ni. Hatta mengucapkan kalimah-kalimah yang baik ni. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, astaghfirullah. Dia anggap sedekah. Tolong orang. Tolong apa perkara yang menghalang jalan. Tolong angkat barang. Tolong bantu manusia yang susah. Semua ini dikategorikan dengan sedekah. Luas ruang skop sedekah sebenarnya. Bukan hanya sekadar untuk memberi secara material sahaja. Kata Syekh Muhammad Ghazali, betapa luasnya ruang skop perbuatan yang boleh dilakukan seseorang untuk membantu dan menolong orang lain. Nak jadi manusia yang bermanfaat bukan? Maka kita perhatikan apa perbuatan-perbuatan yang boleh kita lakukan. Tengok kejiranan kita. Esok kalau kita buat gotong royong, tengok kejiranan kita. Apa keperluan jiran-jiran kita? Jangan kita hanya memandang sebelah mata, tapi lihat apa keperluan-keperluan yang boleh kita jadi manusia yang bermanfaat. Apa bantuan-bantuan yang boleh kita salurkan. Akhirnya kita dapat mewujudkan komuniti yang sihat. Apabila tumbuh dan seluruh panca indera kita dalam keadaan sihat, maka kita harus menunaikan hak-hak tubuh itu yang telah diamanahkan oleh Allah. Bila tubuh badan kita, seluruh panca indera kita dalam keadaan yang sihat, maka tunaikan hak-hak tubuh yang telah diamanahkan oleh Allah. Setiap tulang dan otot dan semua anggota badan harus dikerah demi membantu orang lemah dan meringankan beban orang yang susah. Maka bila Allah berikan kepada kita badan yang sihat, tangan yang kuat, kaki yang kuat, lutut yang masih lagi kuat, maka kita tunaikan amanah Allah ni. Apa maksud menunaikan amanah Allah? Tengok manusia-manusia yang susah untuk kita bantu. Lihat kawan-kawan yang kita susah untuk kita ziarahi. Akhirnya mendatangkan manfaat kepada kita sebenarnya. Tidak dapat dinafikan lagi. Kesihatan ialah modal utama yang luar biasa besarnya. Sayangnya kebanyakan orang tidak memanfaatkannya dengan baik dan justru menganggap remeh dan kecil. Jangan anggap remeh dan kecil. Nabi SAW dah sebutkan kepada kita, ni'matani maghbunun fihi ma kasiru minan nas. Dua nikmat yang ramai manusia tertipu dengannya. Nikmat sihat dan juga nikmat waktu lapang. Jadi gunakan kesempatan sementara badan masih kuat untuk memberikan manfaat kepada manusia lain. Apabila semua ini menjadi tugas setiap Muslim dalam lingkungan hidupnya, bagaimana dengan tugas umat Islam di antara umat-umat lain di dunia? Sungguh memenuhi hak Allah Subhanahu Wa Taala merupakan asas bagi kejayaan di dunia sekaligus keselamatan di akhirat. Nak selamat dunia, nak selamat akhirat, maka jadi manusia yang bermanfaat. Nabi SAW bersabda, perbuat baik dapat melindungi pelakunya daripada ditimpa musibah. Buat baik dapat lindungi pelakunya daripada ditimpa musibah. Sedekah dapat memadamkan murka Allah. Pelaku kebaikan di dunia ialah pelaku kebaikan di akhirat. Dan pelaku kemungkaran di dunia, pelaku kemungkaran di akhirat. Dan orang pertama yang masuk syurga ialah pelaku kebaikan. Allahu Akbar. Ini Syekh Muhammad Ghazali tak letakkan riwayat siapa. Jadi saya pun tak sebutkan. Wallahualam, mungkin ada ke masa nanti saya akan cuba cari riwayat siapakah yang disebutkan sebagai hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selesai bab yang berkaitan dengan hebatnya Muslim, hebatnya manfaat seorang Muslim. Maksudnya apa? Banyak kebaikan, manfaat yang boleh kita tebarkan, yang boleh kita lakukan selagi mana kita mahu ataupun diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya pergi tajuk yang kedua, tuan-tuan. Buatlah kebaikan kerana cinta kepadanya. Kita buat kebaikan ni sebab kita cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan mengharapkan makhluk dan sebagainya. Jom kita tengok apa yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita. Kebaikan-kebaikan bila kita nak buat manfaat tadi ni hanya untuk mendapatkan cintanya.
Tubuh memiliki sejumlah tanda kehidupan yang tampak seperti denyut nadi dan nafas. Demikian pula keimanan dalam hati. Ia memiliki sejumlah tanda yang menunjukkan keberadaan dan kesediaannya untuk menunaikan kewajipan. Nabi SAW sudah menghuraikan beberapa aspek penting berkaitan dengan tanda-tanda keimanan seorang mukmin. Antaranya apa? Jika berbuat baik membantumu bahagia dan berbuat buruk membuatmu sedih, bererti kau seorang mukmin. Sabda Nabi SAW ini menegaskan betapa erat perkaitan antara perbuatan dengan keadaan jiwa kita. Buat baik akan menimbulkan kebahagiaan dan jiwa orang melakukannya. Sebaliknya buat buruk membuatkan gelisah dan menderita. Itu telah diajarkan oleh Nabi SAW dan para ulama kepada kita. Setiap kebaikan akan mendatangkan ketenangan. Setiap kemaksiatan ataupun keburukan yang kita lakukan mendatangkan kegelisahan dan ketidaktenangan. Tuan-tuan, sahabat-sahabat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, seandainya kemaksiatan yang kita lakukan kemudian timbul kegelisahan, maka syukurlah pada Allah kerana masih lagi timbul kegelisahan untuk kita balik bertaubat kepada Allah. Tapi seandainya kemaksiatan yang kita lakukan mendatangkan keselesaan, mendatangkan kelazatan, mendatangkan ketagihan, maka minta pada Allah untuk diubati hati tersebut. Kita khawatir saat melakukan maksiat, banyak kita rasa keseronokan dalam hati kita. Kita tak rasa langsung menyesal pada Allah. Na'udzubillah. Kita takut seandainya saat melakukan keburukan tersebut, saat itulah dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hati yang gembira kerana telah melakukan kebaikan dan hati yang sedih kerana telah melakukan keburukan menjadi bukti jelas bahawa ada satu kekuatan yang mengalir dalam diri kita. Ada sesuatu yang mengalir dalam diri kita sebenarnya. Bila kita cintakan kebaikan, rasa gelisah buat keburukan, atau pertimbangan khusus yang membuatkan kita mengetahui baik buruk, ataupun diri kita ni, diri kita yang dah tahu dah, dalam diri kita dah ada satu neraca timbang, mana satu baik, mana satu buruk, mana satu sepatutnya kita buat, mana satu tidak. Kekuatan dan timbangan khusus itu ialah apa? Keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebenarnya. Bila kita buat satu maksiat, kita terfikir, Allah, rasa tak senang. Neraca iman sebenarnya ada dalam diri kita. Sementara itu, orang yang tenggelam dalam lautan keburukan tapi tak rasa sedih, bererti hatinya telah mati. Ini yang saya selalu sebut tuan-tuan tadi. Maka perbaharuilah hati ni. Berikan nutrisi yang terbaik kepada hati. Hati yang mati ibarat tubuh yang mati, yakni mayat, tidak akan bergerak apabila dilukai dan tidak akan tersentak saat digertak. Allahu Akbar. Jangan jadi hati yang mati. Kita tahu kategori hati, tuan-tuan. Hati sehat, hati mati, hati yang berpenyakit. Hati yang berpenyakit. Islam menggariskan bahawa kebaikan pada diri seseorang mukmin adalah sesuatu yang elok dan indah dipandang. Ia seperti lapisan-lapisan tanah subur. Bila-bila pun benih ditabur dan ditanam di sana, benih-benih itu akan pasti menumbuhkan unsur-unsur yang akan membuatnya hidup tumbuh. Bila seorang mukmin itu membuat perkara-perkara kebaikan, maka ia seolah-olah satu manusia yang subur untuk menyebarkan kebaikan. Menjadi pusat untuk rujukan, menjadi pandangan yang mulia. Jadi perbuatan baik seorang mukmin didorong oleh kerinduan dan komitmen dirinya untuk terus buat baik. Adapun orang yang berpura-pura buat baik kerana didorong maksud dan kepentingan tertentu. Ni lihat. Ada orang hanya berpura-pura saja nak buat baik sebab kepentingan tertentu tadi ni. Sesungguhnya itu menunjukkan bahawa hati mereka keras seperti batu. Buat baik sebabkan nakkan sesuatu projek, buat baik sebab nakkan satu habuan, buat baik sebab nak dapatkan satu urusan-urusan dunia, maka hati-hati. Hati mereka keras seperti batu. Berbatuan terkadang tertutup oleh lapisan tanah dan debu. Allahu Akbar. Meski demikian, debu ini setebal apa pun tak akan dapat menumbuhkan benih dan tak akan boleh ditanam. Akhirnya akan mendatangkan juga kemudaratan. Manusia lain seolah-olah sukar untuk menerima manusia sebegini. Sukar untuk berdiplomasi dan sebagainya. Demikianlah Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita perumpamaan tentang mereka yang berpura-pura buat baik dalam surah Baqarah ayat 264-265. Wahai orang yang beriman, janganlah merosakkan sedekahmu dengan menyebut-nyebut dan menyakiti perasaan penerima. Seperti orang yang menginfakkan hartanya kerana riak kepada manusia dan tidak beriman kepada Allah. Perumpamaan orang itu seperti apa? Batu licin yang di atasnya ada debu. Kemudian batu itu ditimpa hujan lebat. Maka batu itu licin lagi. Mereka tidak memperoleh sesuatu daripada apa yang mereka kerjakan. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang kafir. Allah, jelas bukan ayat ini?
Dan perumpamaan ayat seterusnya, dan perumpamaan orang yang menginfakkan hartanya nak cari redha Allah dan untuk memperteguhkan jiwa mereka seperti kebun yang terletak di dataran tinggi disiram oleh hujan lebat, maka kebun menghasilkan buah-buah 2 kali lipat. Jika hujan lebat tidak menyiram, embun pun sudah memadai. Allah Maha melihat, tuan-tuan. Allah Maha melihat kebaikan yang kita lakukan. Kalaulah kita mengharapkan sesuatu daripada makhluk, maka ibarat itulah yang Allah Ta'ala sebutkan. Tapi kalau kebaikan yang kita lakukan mengharapkan cinta daripada Allah, maka kita lihat seandainya hujan tidak turun, embun pun sudah memadai untuk menimbulkan kebaikan. Sebagaimana air hujan turun membasahi permukaan batu marmar lalu menyingkap rupa asli, seperti itu pula balasan tertinggi datang. Ia akan menyapu semua debu dalam hati dan yang membatu sehingga tampak jelas betapa kering dan kosongnya hati itu daripada kebaikan dan kemuliaan. Jadi hati yang sihat ataupun hati yang selamat seperti tanah yang memberikan banyak keberkahan dan kebaikan. Kebaikan dan berkah dilekatkan dalam hati sehingga menarik turun ganjaran yang tertinggi daripada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu hujan berkat yang menyuburkan, bukan hujan yang akan membuatkan licin batu-batu kering kontang hatinya tersebut. Jadi marilah kita berbuat kebaikan kerana kita memang cintakan kebaikan. Marilah kita bersihkan kebaikan dari penyakit-penyakit riak dan keangkuhan. Dan marilah kita bebaskan kebaikan daripada tujuan-tujuan remeh yang dipasang hanya kerana inginkan balasan keuntungan dan simpati. Jadi sebab apa kita buat baik? Sebab kita nak meraih cintanya. Cinta siapa? Cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kebaikan-kebaikan yang kita lakukan insya-Allah akan mendatangkan kasih sayang Allah. Jadi manfaat malam ni 2 perkara yang kita dapat. Selagi mana kita masih lagi dikurniakan oleh Allah Taala dengan kemampuan, maka lakukan semampunya. Seandainya boleh untuk kita menjadi manfaat di sudut material, silakan. Seandainya kita boleh menjadi manfaat di sudut tenaga kita, maka silakan. Seandainya kita tidak lagi ada tenaga, tidak lagi ada material, maka gunakan tahan diri kita daripada melakukan keburukan. Yang kedua, seandainya kita buat kebaikan, ikat kebaikan tersebut hanya kerana nak mendapatkan cinta Allah Subhanahu Wa Taala. Nescaya kita akan digolong daripada golongan manusia yang beruntung. Wallahu alam. Tuan-tuan, sahabat-sahabat, kita berhenti dekat situ dahulu. Mudah-mudahan 2 perkara tersebut dapat sama-sama kita amalkan dalam kehidupan kita untuk melazimi diri kita jadi manusia yang memberikan manfaat kepada manusia lain. Kita berhenti dekat situ dulu. Moga-moga ada kebaikannya. Moga-moga Allah Ta'ala memberikan kekuatan. Sahabat-sahabat, seandainya ada persoalan-persoalan yang berkaitan, mungkin boleh jadi dilontarkan di ruangan chat. InsyaAllah panjang umur ada kesempatan kita bertemu lagi pada ruangan akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semuanya.